Bismillahirrahmanirrahim. Sidang jamaah Masjid Darul Ghufran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa min syarri kulli nafsin aw 'ainin. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul 'alim. Bismillahi tawakkalna 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Jamaah rahimakumullah, alhamdulillah. Pada minggu ini kita telah masuk kepada episod yang ke-34 tafsir bertema yang bertajuk antara khauf dan raja. Apa pilihan kita? Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 155 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walam nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwal wal anfusi wath thamarati wa basyyiris sabirin. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المفلحون. Yang bermaksud, dan sesungguhnya kami pasti akan memberi kamu ujian ataupun cobaan dengan sedikit minal khaufi, sedikit ketakutan, wal ju', sedikit kelaparan, kekurangan harta benda, jiwa dan buah-buahan. Wa basyiris sabirin, berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Yakni apabila mereka ditimpa musibah, mereka terus mengatakan dengan hati yang lapang dan tenang, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Surah Baqarah ayat 155. Jamaah yang dirahmati Allah, inilah yang kita alami selama 2 tahun lebih ketika berlakunya pandemik COVID-19. Ramai di kalangan kita yang merasa ketakutan. Begitu juga ada yang banyak mengalami kekurangan harta benda, pendapatan kurang, perniagaannya tidak menjadi. Ada yang mengalami tekanan jiwa, anxiety dan berbagai-bagai macam cobaan. Namun kita harus bersyukur. Kita di Singapura ini kita mendapat berbagai-bagai macam kemudahan, dapat grant, dapat subsidi, dapat macam-macam, termasuk kita tidak kekurangan harta benda ataupun makan minum, alhamdulillah sentiasa melimpah ruah. Apa sahaja yang kita nak, kita hanya menelefon sahaja, grab food, macam-macam lagi, yang mana makanan itu akan tersedia 15 minit, 20 minit. Maka cuma manusia merasa cemas selama 2 tahun lepas ini kerana ada ketakutan, kebimbangan dan sebagainya. Namun Allah memberi kita berita gembira, wa basyiris sabirin. Berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar, orang-orang yang redha dengan qadar Allah Subhanahu wa taala seraya berkata, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami kepunyaan Allah dan kepadanya lah kelak kami akan dikembalikan. Itulah sifat orang-orang yang beriman. Namun jamaah rahimakumullah, secara semula jadi dan fitrah manusia mempunyai perasaan khauf, takut, bimbang tadi. Itu adalah reaksi atas muncul kekhawatiran akan terjadi sesuatu yang membahayakan ataupun menghancurkan ataupun menyakitkan. Lebih-lebih lagi ketika penularan COVID-19 ini, ramai yang sentiasa hidup dalam keadaan ketakutan ketika hendak keluar rumah, ketika masuk pusat membeli belah, masuk pasar, pergi ke tempat kerja, naik bas, MRT dan sebagainya.
sentiasa ada perasaan. Namun kita orang yang beriman sentiasa kita membaca doa Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Begitu juga dalam surah Ar-Rahman. Allah di antara maksud waliman khafa rabbihi jannatan, dan bagi orang yang takut akan saat menghadapi Tuhannya adalah 2 syurga yang dijanjikan. Jamaah yang dirahmati Allah, rasa takut mereka dan apa yang mereka alami kepada Allah Subhanahu wa taala menyelimuti hati orang-orang soleh sehingga melenyapkan rasa aman dan mendatangkan rasa sedih. Mereka tidak mengalami hal tersebut kerana sebahagian cerminan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala ayat yang surah yang 79 ayat 40 yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa wa innal jannata hiyal ma'wa. Dan ada pun orang-orang yang takut kebesaran Allah ataupun kebesaran Tuhannya dan menahan diri daripada keinginan hawa nafsu ataupun mengikut nafsu yang buas tadi. Itulah tanda orang-orang yang dapat menghindari dirinya daripada perbuatan-perbuatan mungkar mengikut keinginan hawa nafsunya, wa iyazbillah min zalik. Namun dalam keadaan ketakutan, orang yang beriman seharusnya mempunyai perasaan raja. Raja itu diambil daripada perkataan raja yarju, yakni harapan. Walaupun dia takut, dalam masa yang sama dia meletakkan harapan bahawa di sana ada Rabb. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Begitu juga firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Kahfi ayat 110 ayat yang terakhir. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Maka untuk itu barang siapa yang mengharapkan perjumpaan Allah, perjumpaan dengan Rabb-Nya, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا, maka hendaklah dia mengerjakan amal saleh dan jangan sekali-kali mempersekutukan dengan apa pun dalam beribadah kepada Rabb-Nya. Itulah sifat orang-orang yang beriman, sentiasa meletak harapan agar dia cepat-cepat kembali kepada Allah, dapat berjumpa dengan Rabb-Nya pada Maliki Yaumiddin, pada hari pembalasan. Itulah harapan setiap orang-orang yang beriman. Sidang jamaah yang rahmati Allah, pengertian khauf ataupun takut. Sifat takut yang positif akan menghasilkan sikap seperti maka hatinya merasa tenang ataupun haibat, ketenteraman dan gembira dengan nikmat Allah serta berharap akan pahalanya dan keampunannya. Khauf yang positif mempunyai perasaan haibah, segan, malu terhadap Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan apa sahaja kemungkaran. Khauf yang positif, semakin dia takut kepada Allah, semakin dekat dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Ataupun khauf, takut yang tidak terpuji, madmumah, yakni seperti orang yang takut kepada hantu, takut kepada binatang buas, dia akan lari setiap kali apabila terserempak dengan apa-apa sahaja objek yang ditakuti. Dan akhirnya menyebabkan timbul putus asa terhadap rahmat Allah dan patah semangat pada seseorang itu. Sebagaimana kita lihat musim pandemik ini, ramai yang putus asa terhadap rahmat Allah dan patah semangat sehingga ada yang tenggelam dalam kesedihan, ada yang putus asa, ada yang bunuh diri, bahkan ada mencari jalan keluar daripada segala tekanan jiwa dengan menghadiri
KTV dan pusat-pusat hiburan, mabuk, lepak sampai pagi tadi. Itu cara mereka melepaskan tekanan kehidupan selama pandemik 2 tahun lebih. Namun kita orang beriman tetap kembali kepada Allah. Dalil firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Imran ayat 175, yang maksudnya kerana itu janganlah kamu takut kepada mereka, la takhafu wa khafuni, dan takutlah kepada aku jika kamu benar-benar in kuntum mu'minin, sekiranya kamu benar-benar orang-orang yang beriman. Jadi itulah sifat kita, kita takut kepada Allah. Fa amma man khafa maqama rabbih, adapun orang yang takut akan maqam Allah Subhanahu wa taala, maka itulah sebaik-baiknya. Raja setelah dia takut, dia gandingkan ataupun dia satukan perasaan raja. Maknanya dia meletakkan harapan besar kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah seharusnya orang yang beriman dalam keadaan apapun. Dia sentiasa kembali kepada Rabbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Ketika melakukan ketaatan akan menuntut adanya husnuzan kepada Allah, maknanya mempunyai perasaan baik sangka, sehinggalah hendaklah rasa harap lebih besar, iaitu mengharapkan amalannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti dalam bulan Ramadan, kita ketika mengerjakan ibadah puasa, dikatakan man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mereka yang sanggup tekun berpuasa selama 1 bulan pada bulan Ramadan, imanan dengan penuh keimanan, wahtisaban, dan mengharap-harapkan keampunan Allah dan keredaan Allah agar Allah menerima amalannya. Adapun dalam maksiat, hendaknya ada rasa lebih besar tagar, ada rasa takut lebih besar, ia tidak terjerumus terus dalam kemaksiatan. Maknanya ini menurut Majmu' Fatawa war Rasail Syekh Muhammad Saleh Utsaimin. Maknanya seharusnya manusia itu apabila jatuh ke lembah kemaksiatan, hendaklah dia cepat-cepat kembali kepada Allah. Sebagaimana Syekh Utsaimin mengatakan dalam kitabnya jilid 1 muka surat 100 dan 101, mengatakan dalam setiap perbuatan dan ibadah, seorang hamba haruslah ada 3 hal. Sebagaimana seseorang dalam urusan dunia juga ada 3 hal. Misalnya seseorang mahasiswa yang mengikuti ujian, maka ada rasa takut, bimbang kalau dia tidak lulus, ataupun dia akan dikeluarkan daripada universiti itu, ataupun dia akan dimarahi oleh kedua ibu bapa. Dalam masa yang sama, seseorang mahasiswa dan pelajar mempunyai harapan agar lulus ujian dengan nilai yang baik. Itu adalah sesuatu yang positif. Yang ketiga, cinta. Seseorang mahasiswa itu harus mempunyai cinta kepada ilmu. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Dia menuntut ilmu itu kerana Rabbnya, kerana Tuhannya, kerana nak mendekatkan dirinya kepada Allah. Dia akan menempuh apa sahaja selama 12 tahun, selama 16 tahun sehingga ke Menara Gading, sampailah dia mengambil first degree ataupun master, sarjana, ataupun sehingga peringkat PhD selama 20 tahun. Sejak daripada bangku sekolah, insya-Allah dia dalam perjalanan fi sabilillah. Raja ataupun raja yarju dikatakan faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Seorang beriman sentiasa mengerjakan amal saleh dan mengharap-harapkan pertemuan dengan Allah, dengan Rabbnya, apabila pada yaumul maliki yaumiddin. Nah, bagaimana kita nak mengimbangi antara khauf dan raja? Seseorang hamba harus mengimbangi antara khauf dan raja sebagaimana dalam ayat berikut menjelaskan.
seorang hamba berdoa dengan meletakkan harapan, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang selalu bersegera dalam mengerjakan perbuatan-perbuatan amalan saleh, dan mereka berdoa kepada Rabb-Nya, kepada kami dengan harap dan perasaan cemas dan takut, dan mereka adalah orang-orang yang khusyuk kepada kami. Jadi begitulah keadaan kita lihat orang-orang yang beriman. Begitu juga suasana kita ketika dalam bulan Ramadan. Kita sentiasa setelah mengerjakan solat tarawih, kita membaca Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, engkau maha pengampun, maha penerima taubat, ampunkanlah kami. Sesungguhnya engkau adalah maha pengampun. Ketahuilah jamaah rahimakumullah, putus asa dari rahmat Allah apabila terlalu besar dan menguasai rasa takut, khauf, maka akan terjerumus dalam akidah khawarij yang putus asa dari rahmat Allah padahal Allah maha pengasih. Ini golongan yang pertama, golongan khawarij. Apabila terlalu besar menguasai rasa raja, berharap, hanya meletakkan harapan tapi tidak berdoa, tidak beramal, maka akan jatuh terjerumus ke dalam akidah murji'ah yang menghilang perasaan rasa takut kepada Allah dan menonjol ampunan dan rasa harap dan tidak berusaha. Hanya meletakkan harapan sahaja dan tidak berusaha. Begitulah keadaan kita apabila kita merasa takut, bimbang. Selama musim pandemik 2 tahun 4 bulan ini, tetapi kita tidak berusaha mengambil langkah-langkah keselamatan, safe social distancing, mengambil vaksin, 2 vaksin sebagai pelindungan diri, senantiasa menggunakan sanitizer dan memakai masker, mengambil wuduk sebagai pelindungan daripada bahaya virus ataupun sebagainya, membaca doa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Maknanya dia berdoa dan berusaha untuk senantiasa berada di samping Allah Subhanahu wa taala dan bertawakal kepada Allah. Dia bukan hanya letakkan harapan dan tidak berusaha. Begitulah keadaan seorang hamba, kata alim ulama, harus beribadah kepada Allah di antara raja dan khauf. Sebagaimana burung yang mempunyai 2 sayap ataupun kapal terbang yang mempunyai 2 sayap, bagaimana ia mengimbangi, macam mana nak balance antara khauf dan raja. Maka Syekh Abdul Aziz bin Baz berkata, kerananya hal itu dimisalkan seperti sayap burung, tidak boleh ada yang lebih berat miring ke sebelah kiri ataupun sebelah kanan. Pastilah kapal terbang itu kalau kita lihat dia miring sebelah kiri, dia akan terbang mendongak tadi. Seorang hamba harus beribadah kepada Allah di antara raja dan khauf seperti 2 sayap burung. Begitulah agar senantiasa apa pun dia lakukan dalam kehidupan, dikatakan wal abdu yasiru ila Allah bainar raja wal khauf kal janahaini lit ta'ir. Seorang hamba harus beribadah kepada Allah di antara raja dan khauf seperti 2 sayap burung. Jadi barulah keseimbangan di dalam kehidupan kita. Walaupun kita mempunyai perasaan takut, dalam masa yang sama kita sentiasa berusaha. Sebagaimana kata Syekh Muhammad Sya'rawi rahimahullah, dikatakan laisal mauta a'zamu masaibil hayah bal huwa sunnatul hayah lakinna a'zamul masaib ayamutal khawfu min Allah fi qalbika wa anta ala qaidil hayah. Dikatakan bukanlah mati itu sebesar-besarnya musibah kehidupan, bahkan dia adalah sunnatul haya, merupakan satu sunnah kehidupan.
Tetapi musibah yang sangat besar, lakin a'zamul masaib, di mana kamu mati, kamu takut untuk mati dan yang apabila hilangnya perasaan takut daripada Allah. Di antara musibah yang paling besar apabila hilangnya, matinya perasaan takut kepada Allah di dalam hati kamu ketika kamu masih hidup ataupun masih nadi berdenyut di hadapan Allah. Itulah musibah yang paling besar, yakni kita hidup tapi tidak takut, segan, haibah kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah keadaan orang yang beriman, tidak sentiasa dalam keadaan keluh kesah. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Ma'arij, Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a. Sesungguhnya manusia itu diciptakan dalam keadaan keluh kesah. Apabila dia mendapat kebaikan, dia amat kikir dan lupa daratan. Wa idza massahu syarru, apabila dia ditimpa kesusahan, musibah, dia bertambah-tambah keluh kesah. Dan apabila dia mendapat kebaikan, dia amat kikir, lupa daratan, lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila manusia mendapatkan harta, kesihatan, hendaklah dia mempergunakannya untuk mencari kebahagiaan di dunia. Nah, bagaimana kita nak menghilangkan daripada perasaan keluh kesah, takut, bimbang dan sebagainya? Nabi SAW mengajar kita satu doa yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan wa a'udzu bika minal ajzi wal kasal wa a'udzu bika minal jubni wal bukhal wa a'udzu bika min ghalabatid daini wa qahri rijal. Ya Allah, ya Tuhan kami, aku berlindung padamu dari rasa sedih, resah, gelisah. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari sifat lemah dan malas. Minal ajzi wal kasal, dan aku berlindung diri padamu dari sifat pengecut dan bakhil serta cengkaman, hutang, penindasan orang-orang yang berhutang. Seterusnya Ibn Qayyim Al-Jauzi berkata, jenis raja itu ada 3 macam. 2 di antaranya terpuji, 1 adalah tanda terpedaya dan tercelanya manusia. 2 raja yang terpuji tersebut adalah seorang melakukan ketaatan kepada Allah sesuai dengan petunjuk dan ajaran syariah, maka dia adalah orang yang mengharapkan pahala Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihah. Dan seseorang yang terlanjur melakukan dosa kemudian bertaubat daripadanya, maka dia adalah orang yang meletakkan harapan ampunan dan redha Allah dan kemurahan, kemaafan dan belas kasihan Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang mana kita lihat 2 raja yang terpuji. Adapun raja yang ketiga yang tercela adalah seseorang yang tenggelam dan keteledoran ataupun khayal, tenggelam dengan dosa dan lalu mengharapkan rahmat Allah tanpa beramal. Adalah satu perkara yang mustahil. Maknanya dia kena cepat-cepat kembali kepada Allah dan taubat dan mengerjakan amal soleh. Itulah seharusnya ada pada sifat jiwa orang-orang yang beriman. Famangkana yang dikatakan mengerjakan fahisyah, maka dia cepat-cepat kembali kepada Allah. Inilah orang yang terpedaya, berangan-angan dan berharap dusta, wa'iyazbillah, yakni sifat raja yang tercela, wa'iyazbillah. Tapi kita nak menanamkan sifat raja, 2 raja yang terbaik, yang terpuji, yakni seorang melakukan ketaatan sesuai dengan petunjuk Allah, maka dia adalah orang yang mengharapkan pahala. Dan ataupun seorang yang terjatuh ke dalam dosa, kemudian dia cepat-cepat kembali kepada Allah dan mengharapkan keredaan dan ampunan Allah dan belas kasihan Allah. Seterusnya, apakah pilihan kita sebagai seorang mukmin? Rasa takut ataupun harapan?
harus seimbang, yakni kadar wajib rasa takut tersebut adalah harus mengandungi dua keadaan. Rasa takut harus mengandungi dua keadaan sebagaimana ulama mengatakan yang pertama, hendaklah rasa takut tersebut mendorong untuk melakukan kewajipan. Apabila dia rasa takut kepada Allah, dia cepat-cepat kembali kepada Allah dengan mengerjakan amal soleh dan amalan ta'ah. Dan apabila dia ada terlintas untuk melakukan perbuatan haram, hendaklah dia cepat-cepat rasa takut kepada Allah terhadap ancaman dan azab Allah Subhanahu wa taala dan terus mencegah dirinya daripadanya. Sedangkan rasa takut yang tidak sesertai satu di antara hal keduanya bukanlah rasa takut yang terpuji. Jadi harusnya maknanya perasaan takut terus makin dekat dengan Allah dan semakin jauh daripada perbuatan haram yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitulah keadaan usaha-usaha kita dalam musim penularan pandemik COVID-19 ini, sentiasa meletakkan harapan yang tinggi dan doa-doa perlindungan, di samping kita sentiasa menggunakan mask ataupun pelitup muka dan sentiasa sanitize dan banyakkan berwuduk lebih daripada 5 kali setiap kali kita nak solat, nak keluar rumah, nak keluar ke tempat kerja, nak ke pasar dan mana-mana, kita melindungi diri kita dengan berwuduk lebih daripada 5 kali, kerana berwuduk itulah sebaik-baiknya sanitizer. Kedua, kita mengamalkan doa-doa perlindungan seperti mana yang diajarkan oleh Nabi SAW. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Dengan nama Allah tidak akan ada yang boleh mendatangkan bahaya dan mudaratkan diri kita, sama ada kejahatan yang ada di bumi, ini penularan, kuman-kuman, pandemik, apa-apa sahaja kuman yang tak dapat dilihat dengan mata kasar, dan begitu juga apa-apa yang ada di langit. Dan Allah Maha mendengar rintihan-rintihan bisikan hati kita. Di samping itu kita amalkan doa satu lagi, Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun wal judham wa min sayil asqam. Ya Allah, aku memohon perlindunganmu ya Allah dari penyakit sopak, gila, kusta dan penyakit-penyakit buruk yang menular, yang menjangkit, yang terbang di udara yang lepas. Hadis riwayat Abu Daud. Dan menurut Profesor Ismail Lutfi hafizahullah mengatakan hendaklah kita selalu jampi diri kita. Dan begitu juga meruqyah diri pesakit-pesakit, anak isteri kita, dan mengamalkan jampi doa ma'thurat dengan mendoa Allahumma rfa' waba'a kuruna, Allahumma rfa' waba'a kuruna anna wa buyutina wa 'anil ibad wal bilad. Ya Allah, ya Tuhan kami, angkatlah wabak corona ini setelah penularan lebih daripada 2 tahun daripada kami, daripada rumah-rumah kami, daripada saudara-saudara kami, daripada masyarakat kami dan daripada negara kami yang kami cintai. Hilangkanlah, angkatlah segala macam wabak. Allahumma rfa'annal wabak. Dan begitu juga wabak yang dikatakan corona, anna, dan begitu juga apa-apa dipanggil varian-varian ataupun sebagainya, penyakit penularan yang berbahaya yang mana kita secara mata kasar tak dapat nak dilihat, melainkan Allahu Rabbun Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas, ataupun qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Katakanlah aku memohon perlindungan dengan Tuhan yang menguasai subuh, min syarri ma khalaq, daripada segala bahaya yang dicipta. Maka apakah akhirnya kita mempunyai pilihan terhadap khauf dan raja? Bagaimana kita mengaplikasikan raja dan khauf dalam hidup seorang Muslim? Tadi kita katakan setiap seorang mukmin harus mempunyai perasaan takut
dan seimbang. Macam mana dia nak mengimbangkan antara rasa raja dan khauf ataupun antara perasaan takut dan letak harapan. Apakah penawar bagi orang yang takut, keluh kesah dan tekanan jiwa? Maka Allah mengatakan illal musallin alladzina hum ala salatihim daimun. Kecuali orang-orang yang senantiasa committed, iltizam dengan solat 5 waktu, sudah pasti akan hilang daripada perasaan keluh kesah, tekanan jiwa, anxiety dan perasaan takut. Maka itulah kita hendak sentiasa melaksanakan pendidikan yang berterusan kepada anak isteri kita, kaum kerabat kita dan masyarakat kita agar senantiasa kembali kepada Al-Quran dan membaca Al-Quran pagi, petang, siang, malam sebagai pelindungan diri dan mengamalkan doa-doa pelindungan pagi, petang, siang dan malam di mana terdapat dalam kitab Al-Adhkar oleh Imam An-Nawawi rahimahullah dan mengamalkan doa-doa makturat pagi, petang, siang, malam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. InsyaAllah semoga bertemu pada kuliah bertema pada episod yang ke-35. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi